macam pakai skirt pun. Ini sebab kenapa Naturehide sleeping bag ni paling laris. First kali, sleeping bag ni boleh pergi hingga 15 darjah Celsius. Memang sesuai dengan cuaca kat Malaysia ni. Kedua, sleeping bag ni sangat-sangat ringan. Berat dia hanyalah 680 gram sahaja. Memang sesuai untuk hiker-hikers untuk bawa pergi naik bukit. Okay, yang ketiga, size dia sangat-sangat compact. Kita boleh tengok. Panjang dia 26 cm kali 15 cm sahaja. Dan ini perbezaan selepas dan sebelum kompres. Keempat, cara nak buka dia memang sangat-sangat senang. Saiz dia pun sangat besar. Panjang dia 190 cm kali 75 cm. Boleh tutup penuh. Harga tak perlu PMPM. RM89 sahaja. Klik link shop now di bawah.